Langkah pertama, kita akan masukkan komen. Okey. Yang pertama, author, nama pengarang. Yang kedua, program description, end date. Seterusnya, class. Buka curly bracket dan tutup curly bracket. Kemudian kita akan save program dan compile. Okey, tiada apa-apa masalah di situ. Kemudian kita buat langkah yang kedua, iaitu create main method di dalam class circle. Okey, tapkan sedikit. Kemudian buka curly bracket dan tutup curly bracket. Seterusnya kita compile. Okey, tiada apa masalah. Okey, siap. Peringkat yang pertama. Seterusnya melalui IPO kita masuk ke input. Input mempunyai tiga komponen. Komponen yang pertama ialah import Java util scanner. Okey, ia berada di atas kelas semicolon. Kemudian create scanner object, kita gunakan SC di baris pertama di dalam main method. Kemudian kita akan masukkan input. Input kita ialah radius. Okey. Apabila ada radius, kita perlu declare data type radius. Kita akan declare sebagai double. Semicolon. Okey, kita dah ada dah komponen untuk input. Komponen pertama, import Java util scanner. Yang kedua, scanner SC. Kemudian input from user. Kita compile. Okey, tiada masalah. Okey, cuma di sini kita perlu tambah satu lagi, from user input. From user input ialah output yang mana dia merupakan user friendly statement. Okey, di dalam program. Okey, jika sekarang ni kita compile. Okey, tiada apa masalah. Kita run. Okey. Jika lihat output di sini, kita boleh masukkan input. Tapi kita tak ada prompt user input. Kalau masukkan 12. Okey, boleh masukkan. Tak ada masalah. Operation complete. Tapi jika kita masukkan prompt user input, apabila kita compile, kita run program, lihat pada output di sini, ada keluar play. Please enter radius. Kita masukkan 12. Enter. Okey, complete. Tiada apa masalah. Okey, typekan proses seperti yang telah kita dapat. Okey, kita gunakan volume untuk output. Okey, ini ialah formula dia. Dan apabila kita gunakan variable volume, kita kena declare. Jadi kita tambah dekat double ni menggunakan data type yang sama, double volume. Okey. Okey, jika kita compile sekali lagi, tiada apa masalah. Kita boleh run. Kita masukkan radius 12. Di sebalik program ini, dia telah mengira volume tetapi tiada output. Okey, langkah terakhir, kita masukkan output. Okey, system.out.print volume is, ini ialah statement di dalam double quote, dan juga volume untuk output value. Kita compile. Kemudian kita run. Okey, kita lihat di sini, please enter radius, kita masukkan 12. Dia akan proses dan seterusnya dia mengeluarkan value untuk volume. Baiklah. Sekarang ini
lengkap satu program dengan prompt user input dan juga output statement, message dan juga value. Okey, itu sahaja.